Assalamualaikum semua. Hari ni saya nak kongsikanlah cara saya buat lala masak lemak daun selasih. Okey, jom kita tengok cara-caranya. Okey, kita masukkan 4 biji bawang merah ke dalam blender. Okey, masukkan 2 takai cili padi. Okey, kita masukkan sedikit ikan bilis. Masukkan air, kisar sehingga halus ke semua bahan. Okey, kita masukkan bahan yang kita kisar. Okey, lepas tu saya nak masukkan ni. Santan pekak. Saya guna dalam RM4 satai pekak dia. Kalau kita masuk lala masak lemak ni tak boleh guna satai cair. Sebab lala tu dia akan keluarkan air kan. Kita kena guna satai lemak. Satai pekak. Lepas tu kita masukkan ni 2 batang serai yang kita ketuk. Okay, kita kacau. Lepas tu kita biarkan satai kita ni yang mendidih dulu. Biar kata behel-behel lain tu masuk macam bawel ke apa saat ni ke. Sate kita ni kita kena selalu jugalah kacau sebab kita takut dia berketul. Nanti tak comel gula kita deh. Dia pecah minyak memang tak comel lah gula. Kita makan pun dia tak sedap. Kita kacau semua. Okay, bila sate kita sudah mendidih, saya nak masukkan lala. Saya guna 1 kilo lala. Lepas tu saya nak masukkan ni daun selasih. Kalau biasa masuk lemak siar, masuk lemak putih siar gini, dia bubuh daun selasih lah. Untuk menambah ke kata aroma dia tu. Dia lagi sedap kalau kita letak daun selasih. Kita kacau lah. Yang ni kita nampak dia pekat dah. Bila kata air lala tu keluar, dia akan jadi cair lah sedikit gula kita ni. Okay, nampak tak kuah dia kata ha, sedikit cair dah. Sebab air lala tu tubik. Lepas tu kita biarkan betul-betul masuk. Nak tahu dia masuk ke tak ni, lala ke tengangu kata. Terbuka kulit dia. Ha, orang Kelantan kata dia tengangu. Kita kacau je deh. Okay, bila lala kita hampir masuk, saya nak letakkan ni garam. Lepas tu saya letakkan gula. Kacau. Orang kata dalam sayur lemak putih lala gini dia kena ada rasa manis-manis sikit. Baru pun awak sedap dah makan dah. Ada rasa manis-manis gitu. Ada rasa masin, ada rasa manis. Lepas tu wangi dari daun selasih lah. Kalau nak buat dia kena buat kau. Awak tak boleh buat cair-cair. Waktu saya kata kalau letak sate tu jangan letak sate cair. Sebab nanti dia cair. Ni pun kita tengok ha, nampak cair ke. Okay? Kita kena letak sate pekat. Kita biarkan sekejap, biar bagi dia betul-betul masuk, bolehlah kita nak angkat. Okey, nampaknya lala kita ni sudah pun masuk, jadi bolehlah kita tutup ke api. Ini hasil dia. Memang sangat wangi bau dia, memang sangat sedap. Bau serah, bau daun selasih tu. Kata kat tempat saya ni, saya beli RM7 sekilo. Saya beli di Tok Bali. Kat tempat awak berapa ya? Tak tahulah dah sekilo dah. Tempat saya di Tok Bali, RM7. Okeylah, kepada yang dah menonton video saya ni, saya harap jangan lupa subscribe, like, komen dan share video saya. Okey, terima kasih semua.